Kami minta fitting off. Terus. Macik dengar rekam. Ini tengok. Tinggal. Terima kasih. Woi, dinding dia macam haram jadah. Ambil. Dawai. Abang Jo lah ni. Tidak ada. Alhamdulillah Abang Jo. Pagi. Tak apa. Tak boleh dawai. Nasib dia ucuk benda lagi. Ui, nak main mumpah lah tu. Tengok, nak bag pun nak bag. Tak boleh. Boleh. Ambil. Gelaju. Oh, ambil. Hujung sini. Abang Jo merah. Setting lari ya. Setting lari ya. Cari betul-betul. Kenapa boleh langgar? Boleh. Kau tak ambil sin tak apa? Yes! Kau apa yes, Ben? Aku tak isi.